Bersua kembali berita sukan, pengendali skuad bawah 23 tahun negara Dato' Ong Kim Swee berasa dia mempunyai barisan seimbang kesukan Asia Incheon. Perlawanan menentang skuad kebangsaan Yaman Sabtu ini bakal jadi medan menguji keampuhan skuad negara. Kim Swee mengakui barisan pemain yang dimilikinya cukup berbeza dengan pasukan yang menangi emas di Temasya Sukan SEA 2011 Indonesia. Namun pengendali Kelera Melaka ini berasa skuad kali ini tetap seimbang dan berupaya memberi saingan kuat kepada Korea Selatan, Laos dan Arab Saudi dalam saingan kumpulan A. Saya boleh katakan pasukan kali ini yang kesukan Asia kali ini adalah seimbang, di mana saya mempunyai rata-rata semua pemain yang boleh beraksi dalam posisi-posisi tertentu, di mana pada sukan C yang lepas saya mempunyai masalah kecederaan di mana untuk menampung gap-gap tertentu agak limited. Satu kelegaan buat Kim Swee ialah dia tidak berdepan masalah kecederaan pemain kecuali pemain Kelantan Wan Zarul Nizam Wan Zakara yang sah tidak dapat ke Incheon. Suasana ceria turut kelihatan ketika sesi latihan skuad negara pada Rabu dan ia meyakinkan Kim Swee pemain yang akan terpilih dalam senarai akhir menyedari tanggungjawab mereka. Saya percaya pemain-pemain kita semuanya dah bertambah matang, terutamanya pemain senior dan juga pemain-pemain Harimau Muda A, di mana mereka boleh membentuk satu pasukan yang cukup kuat nanti.